이번만 뿐이야. 난 피해서 점점 줄어. 어디야? 왔니? 나 몰라. 아키. Udah silang sempungan kereta. Oh, oh, dah rap silang ni. Sini dia. Hamjur ada duduk lagi sebelum kita lapang. Ya, ini nak cuba kurip kita. Ya, sebab kita merah cipta. Itu sempur luar jati. Ucum hayu. Kita kalau kita balok macam ni. Dengan kelas ni. Kita cuba kita. Ini lah cina-cina. Ini lagi. Bangkit. Tadi nak dia apa siapa? Oh, tu. Yang alai kita semua siap.